Apa khabar? Bertemu lagi dengan Kak Ikin. Kali ini saya akan membawakan satu lagi sup untuk kesihatan apabila kita diserang sesama. Kebetulan sekarang saya pun diserang sesama dan batuk. Jadi semalam saya ada membeli satu paket rempah Chinese soup. Yang ini sebenarnya Chinese soup ni yang mengandungi ginseng dan cordyceps. Saya ada tuliskan sedikit tentang fakta ginseng dan cordyceps. Sekarang jom kita mulakan memasak. Saya tak perlulah mengulas lebih lanjut ya. Teman-teman boleh lihat di video saja step by stepnya dan fahamilah apa yang saya lakukan sedikitnya. Rujuklah di description box di bawah ya. Dah siap sup kita, mari kita hidangkan. Bolehlah dinikmati dengan nasi putih ataupun dengan bubur nasi bagi yang kurang sihat, dan bagi yang ingin menambah sihat lagi bolehlah dimakan dengan roti serat ataupun wholemeal. Dan rasanya tak pedas, sungguh enak bagi yang sedang sakit dah. Sekian dulu buat kali ini. Selamat mencuba kepada yang belum mencuba.
Dan kepada yang belum subscribe, sila subscribe ya. Banyak lagi menu yang saya akan kongsikan. Dan sehingga berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.